Assalamualaikum, Kis. Awak semua apa khabar? Sehat? Alhamdulillah. Jumpa lagi di Ceria dalam sesi Iqra dan Hafazan. Hari ini Ceria akan ajar awak semua satu surah. Surah ni kita boleh baca dalam solat. Ceria akan ajar awak surah Al-Ikhlas. Jom kita baca sama-sama, okey? Cups your hand. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Amin. Bagus. Alhamdulillah. Kita baca lagi sekali boleh? Cups your hand. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahul ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Amin. Alhamdulillah. Baguslah awak semua. Nanti boleh baca sama-sama lagi dengan Mami and Daddy. Terima kasih. Awak semua jangan lupa jaga diri tau. Bye-bye. Assalamualaikum.